Muhyiddin bersedia hadapi usul undi percaya bulan depan. Muhyiddin Yassin berkata usul undi percaya kepada Perdana Menteri adalah perkara biasa dan beliau tidak takut atau bimbang untuk menghadapinya semasa sidang parlimen bulan hadapan. Usul undi percaya itu akan dibawa ke Dewan Rakyat bagi membuktikan Perdana Menteri masih memiliki sokongan majoriti ahli parlimen. Betul, usul undi percaya kepada Perdana Menteri itu biasa dibuat untuk parlimen, tetapi yang harus dipikirkan ialah soal situasi dan keadaan semasa. Apakah negara boleh hadapi masalah sebegini dengan apa-apa rombakan pertukaran dan susunan politik yang nanti kalut? Saya tidak kata saya ramal begitu, yang mungkin boleh terjejas ialah pelan pemulihan negara PPN dan langkah-langkah saya sebut awal tadi, vaksinasi dan sebagainya. Katanya kepada pemberita di Pejabat Pentadbiran Penghulu Mukim Sungai Raya di Muar hari ini.